Baring ni jalan dia, baring. Ha, tak nak pakai kaki. Thank you.
Baik ni. Bi, mandi lagi, Bi. Mandi lagi. Ha? Di situ je, tak sejuk ke? Duduk kat luar.
Nya, nya. Mandi lagi. Mandi lagi. Nanti lah nak tidur dulu. Tidur ni mandi. Nak balik ni mandi. Kau buat apa, bos? Kena kepala dia, bos? Tak.